أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alif baina qulubi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lima tuhibbu wa tardah. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian akhlak dan adab-adab kesufian daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Thariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Al-Qudwah Sayyidi Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'a awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Pagi hari ini kita akan kembali memperbincangkan tentang at-tajrid. Yang dimaksud dengan tajrid dalam kitab ini adalah nisyanud dunia atau nisyanul jawarih, melupakan atau membuang kesan-kesan tubuh badan pada ruh. Itu yang dimaksud dengan at-tajrid. Qala radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Wa kullu man wasala lil haqqi ta'ala min ghairi babi at-tajrid fala budda an yadhhara alayhi shay'un minhu 'inda nihayatihi jazman. Li'anna anwar al-hadrati idha ashraqat 'ala al-qulubi ansat sahibaha 'anil jawarihi raghban 'ala anfihi fayadhharu alaihi tajrid wa huwa nisyanul jawarih. Dan setiap orang atau hamba yang sampai kepada Allah ini bukan bermakna Allah berada di suatu tempat, ya. Al-wusulu ilallah atau sampai kepada Allah itu adalah satu istilah yang digunakan atau digunapakai oleh para aulia dalam tasawuf untuk menggambarkan atau menjelaskan tentang suatu keadaan seorang hamba yang jauh dari kesan-kesan kemakhlukan, mengikut kadar kemampuan kita menjauh daripada nafsu kita, maka itulah kehampiran kita kepada Allah. Jadi kita hampir kepada Allah bukan bermakna kita mendatangi Allah atau mendekati Allah, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berada di suatu tempat, ya.
Tetapi yang dimaksud dengan dekat kepada Allah atau hampir kepada Allah atau sampai kepada Allah, maksudnya adalah ketika mana seorang hamba telah mampu membebaskan diri daripada belenggu hawa nafsu dan rasa kewujudan dirinya. Itu sebenarnya maksud daripada al-wusul ilallah, sampai kepada Allah. Jangan pula kita memaknai atau memahami kata al-wusul ilallah secara bahasa. Sebab kata al-wusul, sampai, ilallah, kepada Allah, secara bahasa seolah-olahnya Allah Subhanahu wa ta'ala berada di suatu tempat, dan itu mustahil kan dalam akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Ya. Istilah al-wusul ilallah adalah suatu keadaan seorang hamba yang jauh atau telah terbebas daripada kesan kewujudan dan hawa nafsu dia. Itulah maksud daripada al-wusul ilallah, seperti mana yang telah diterangkan oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala an dalam kitab Futuhul Ghaib. Demikian juga yang pernah diterangkan oleh guru besar kami Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala an. Wa kullu man wasala lil haqqi ta'ala min ghairi babit tajrid, dan setiap orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa melalui pintu tajrid, tanpa melalui proses pengosongan atau proses pelenyapan kesan-kesan tubuh badan pada ruh, fala budda ay yadhhara alaihi syai'un minhu 'inda nihayatihi jazman, maka mesti kesan itu akan zahir ya, ketika mana dia telah berada di penghujung perjalanan. Itu mesti berlaku. Maksudnya apa? Kalau sekiranya ada seorang yang melalui perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, di sepanjang perjalanan dia belum lagi mampu untuk mengosongkan atau meleburkan kesan-kesan jasad dia ke atas ruh, mesti di penghujung di penghujung perjalanan nanti benda itu akan berlaku. Sebab di antara syarat seseorang itu dikira sebagai seorang yang telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, mesti ada tajrid. Ya, maksud daripada tajrid adalah hilangnya kesan tubuh badan ke atas ruh. Macam itu. Contoh, ada seseorang yang tangan dia terluka, tergores, berdarah. Rasa sakit itu tidak akan dirasai. Sakit daripada goresan pada tubuh badan itu tidak dirasai oleh ruh. Itu maksud daripada seseorang yang telah sampai kepada maqamut tajrid dalam istilah kitab ini. Adapun maqamut tajrid dalam istilah kitab lain, maksud dia berbeza. Ya. Jangan pula kita bawa istilah tajrid dalam kitab ini dan kita gunakan untuk memahami kitab yang lain. Setiap pengarang kitab itu menggunakan istilah-istilah yang terkadang-kadang berbeza. Oleh karena itu, sebelum kita menjelaskan ataupun sebelum kita menerangkan tentang istilah yang digunakan oleh seorang syekh dalam kitab atau tulisan dia, kita kena memahami dulu istilah apa yang digunakan dan maksudnya apa. Sebab terkadang-kadang antara ulama ini dalam menggunakan istilah maksud dia berbeza-beza. Kita kena memahami istilah itu mengikut pengarang kitab, ya, dan tak boleh kita gunakan istilah itu untuk kitab-kitab yang lain. Sebab terkadang-kadang istilah sama tetapi maksudnya berbeza. Nah, seseorang yang melalui perjalanan kerohanian dengan bimbingan seorang mursyid ya, kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau sekiranya pada permulaan perjalanan kerohanian dia tak nampak tajrid, maka mesti suatu masa nanti tajrid itu akan menjadi tanda yang dia telah sampai kepada tujuan. Macam itu. Kesan dia akan nampak. Sebab satu di antara syarat atau tanda yang seseorang telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala adalah wujudnya maqamut tajrid atau tajrid pada diri dia, yaitu nisyanul jawarih. Ya, hilangnya kesan tubuh badan ke atas ruh, seperti yang saya contohkan tadi. Ya, ada seorang yang tubuh badan dia terluka tetapi dia tak merasa sakit. Itu tanda bahwa dia telah pernah melalui tajrid. Tapi bila mana ada seorang yang terluka tangan dia atau kaki dia, lalu kemudian dia merintih atau meringis kalau dalam bahasa Indonesia, merasa kesakitan, itu bermakna bahwa dalam diri dia tak ada tajrid. Tak ada tajrid. Sebab luka yang berlaku atau luka yang ada pada tubuh badan dia masih berkesan pada
pada ruh dia, dan itu tanda bahwa seorang belum pernah mengecapi atau merasai tajrid. Sayyidul Imam Sayyidut Ta'ifatain Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu ta'ala an pernah berkata ketika beliau menerangkan tentang satu keadaan di mana keadaan itu pernah beliau lalui. Beliau mengatakan di dalam kitab Tajul Arifin, saya pernah merasai satu keadaan di mana kalau sekiranya leher saya dipancung atau dipenggal, dipotong, saya tidak akan merasai sedikit pun kesakitan. Ya, inilah maksud daripada maqamut tajrid, atau dalam istilah lain dipanggil maqamul fana. Sama aja sebenarnya, maqamul fana dan maqamut tajrid. Demikian juga tanda yang seseorang pernah merasai maqamul fana atau at-tajrid, dia tidak akan terkesan oleh apapun yang berlaku di luar jasad dia, di luar diri dia, ya kan? Allah, di musim sejuk dia tak merasa sejuk, di musim panas dia pun tak merasa panas. Ya. Ketika dia lapar, dia tak merasa lapar, perut dia kosong tak merasa lapar. Demikian juga ketika mana perut dia penuh dengan makanan, dia tak merasa kenyang. Sebab kesan jasad itu telah lebur dan hilang dan tidak berdampak atau tidak berkesan ke atas ruh. Dan itulah kesempurnaan daripada at-tajrid atau maqamul fana. Tetapi bila mana apapun yang berlaku dalam pada tubuh badan kita masih berkesan ke atas ruh kita, itu bermakna kita masih jauh daripada tujuan perjalanan rohani kita. Allah. Ada seorang ulama besar, seorang wali besar yang meninggal dunia sebab dieksekusi, ya, dibunuh oleh ulama-ulama fiqh yang tak seberapa paham tentang tasawuf pada masa itu di zaman Sayyidi Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu ta'ala. Beliau bernama Sayyidi Al-Husain Al-Hallaj, Imam Hallaj. Beliau pernah duduk di Jabal Qubais di Mekah, ya, menghadap ke Ka'bah selama 2 tahun lebih. Beliau duduk ke atas itu, di atas bongkahan batu, satu batu besar. Kalau sekarang dia batu itu dah tak wujud dah, sebab kerajaan Saudi dah dia merombak, merosak, ya, Jabal Qubais yang ada di sekitaran kota Mekah itu kan untuk perluasan kawasan. Kalau zaman dahulu seperti mana yang telah disebutkan dan diceritakan oleh kitab-kitab dulu, di atas Jabal Qubais itu ada satu batu besar di mana Al-Imamul Hallaj radhiyallahu ta'ala an bersuluk di tempat itu, di tempat terbuka, ya, lebih daripada 2 tahun kalau tak silap, atau 2 tahun lah, ya, menghadap ke Ka'bah. Beliau tak pernah keluar atau tak pernah pergi atau keluar daripada tempat itu selama 2 tahun lebih, kecuali untuk melakukan perkara-perkara yang memang beliau kena lakukan. Contoh misal buang air atau pergi cari makan, ya kan? Demikian juga pergi cari minum, berwudu dan sholat. Selain daripada itu, beliau bersimpuh di atas batu itu menghadap ke Ka'bah, ya, sambil berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau tidak akan pergi dari tempat itu walaupun hujan, walaupun panas, sejuk dan lain sebagainya. Beliau tidak merasai, ya, sejuk, tak merasa panas, tak merasa adanya air yang menetes pada tubuh badan beliau ketika mana hujan sedang turun. Itulah gambaran sederhana atau simple tentang maqamul fana atau at-tajrid yang berlaku ke atas para aulia. Kalau kita ini kipas kurang sikit aja, ya kan, kita rasa panas, atau mungkin aircon terlalu sejuk kita rasa menggigil. Itu maknanya tubuh badan kita ini masih membagi kesan yang cukup besar ke atas ruh kita, dan itu tanda bahwa kita sedang tidak berada di tajrid, ya, macam itu. Lianna anwarul hadrati idza asyraqat 'alal qulub, karena sungguhnya cahaya-cahaya hadrat ilahiyah bila mana telah menyinari atau telah menerpa sinarnya ke atas hati-hati, ke dalam hati, ya, ansat sahibaha anil jawarih ragman an anfihi,
maka akan menyebabkan orang yang memiliki hati itu lupa, lalai daripada kesan-kesan ya tubuh badan dia dalam keadaan terpaksa. Allah. Contoh macam inilah, saya bagi contoh yang simpel. Seseorang yang sedang di mabuk kepayang, sedang duduk bersama kekasih dia, ya, yang mana kedua-dua kasih ini saling mencintai karena Allah, tenggelam dan karam dalam rasa cinta dan rindu. Ya. Saya bagi soalan, ya, adakah dia merasa lapar ketika bersama dengan kekasih dia? Tak merasa lapar. Walaupun dia lapar sebenarnya, tapi rasa lapar itu tidak mengganggu dia, tidak terasa oleh dirinya. Demikian juga, ya, sebesar apapun nyamuk yang datang mengacau dia, nyamuk itu dia anggap hiburan, bukan dia anggap musuh. Dia tidak akan menghalaunya, sebab apa? Sedang tenggelam dalam rasa cinta dan rindu, ya, bersama kekasihnya. Kalau sekiranya pun dia duduk di atas kerusi, yang mana kerusi itu ada paku yang menusuk punggung dia misalkan, ya, dan darah itu mengalir, dia tidak akan merasakan, sebab dia telah tenggelam atau sedang tenggelam dalam nuansa cinta, dalam desiran rasa rindu dan cinta kepada kasih dia. Para aulia seperti itu. Ketika mana mereka sedang dalam keadaan tajrid atau fana, maka semua terasa indah. Para aulia seperti itu. Kita pula baru kena cucuk jarum siki, ya kita belajar menjahit, dah keluar darah, saja kita tak bersihkan darah itu, ambil handphone dulu, ambil gambar, lepas tu kita post lah ke Facebook kita. Saja kita tanya kepada kawan-kawan kita, oh tangan saya berdarah kena jarum, agaknya obat yang sesuai apa? Itu tanda bahwa sedikit pun tajrid itu tidak melekat pada ruh kita. Saya bagi satu soalan. Jam itu kan menyakitkan hati kan, jam. Apalagi di Jakarta, jam itu sampai berjam-jam, boleh sampai 2 jam, 3 jam. Ya, walaupun jarak tempuh tempat berlakunya jam itu tak seberapa jauh pun, mungkin dalam 3 km. Tapi jarak tempuh 3 km ini boleh kita lalui bila mana sedang jam itu, boleh sampai sejam, 2 jam. Sebab memang kendaraan itu memang luar biasa lah. Jam ini adalah sesuatu yang sangat menyakitkan hati. Tetapi ada masa-masa tertentu di mana jam ini adalah sesuatu yang sangat menyeronokkan. Ya kan? Ya. Saya pernah bertanya kepada seseorang ketika kami sedang berjalan, ya, di atas kereta, dia memandu lah. Saya tanya, sekarang jam kan? Ya, jam. Ya, bila jam itu mengasyikkan atau menggembirakan atau menyeronokkan, dia cakap ketika mana jam itu, ya, kita lalui bersama kekasih kita di atas kereta. Saya cakap betul, demikian juga, ya. Musibah itu akan terasa menjadi suatu nikmat, suatu anugerah ketika mana hati kita senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu. Tapi bila mana hati kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, jangankan musibah, nikmat pun akan terasa, ya, seolah-olah macam musibah yang menghimpit dan mendera tubuh badan kita. Ya. Jadi energi, satu-satunya energi yang mampu mengubah sesuatu yang tidak menggembirakan menjadi sesuatu yang menggembirakan adalah cinta. Cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Fayadhharu alaihi at-tajridu wa huwa nisyanul jawarih. Ketika seseorang hati dia telah disinari oleh cahaya hadrah ilahiyah, maka mau tidak mau, ya, cahaya tajrid itu akan menyinari hati dia dan menyebabkan dia tidak akan terkesan oleh apapun yang berlaku pada tubuh badan dia, dan itu sebagai tanda bahwa dia telah sampai kepada kesempurnaan tajrid, dan juga sebagai tanda bahwa dia telah sampai kepada perjalanan atau matlamat daripada perjalanan kerohanian dia. Wa tajridu taratan yanzilu fil batini fayakhruju ila adh-dhahir. Terkadang-kadang tajrid ini turun,
ya, melalui batin atau hati seseorang, kemudian akan nampak kesan dia pada tubuh badan. Ya, ketika mana tajrid itu Allah Subhanahu wa taala letak dalam hati seseorang, pada mulanya Allah letak dalam hati seseorang, maka kesan daripada tajrid yang turun atau singgah ke dalam hati seorang hamba itu akan nampak pada tubuh badan dia. Nampak daripada cara dia memandang kepada dunia. Dia memandang kepada dunia itu seolah-olah dengan pandangan ketidakwujudan. Tidak wujud. Dia nampak dunia itu seolah-olah tak wujud pada mata zahir dia. Demikian juga ketika mana dia menyentuh sesuatu, dia tidak merasai apa yang dia sentuh. Ya kan? Hilang kesan jasad dia itu. Allah. Wa tajridu taratan yanzilu fil batin fa yakhruju ila zahir. Terkadang-kadang tajrid itu ya, turun ke dalam hati dan kesan dia akan nampak pada zahir. Ya. Contoh misal ketika mana seorang ada duit, dia keluarkan duit itu, dia bagi duit kepada orang lain itu seolah-olah bagi sampah. Tak ada sedikit pun kesan dalam hati dia. Sedikit pun dia tak rasa, kalau saya bagi duit saya ini, saya namakan apa? Ya kan? Tapi kalau dia masih berpikir lagi, saya punya duit 1.000 ringgit, saya bagi kepada dia 900 lah, masih ada baki 100 ringgit. 100 ringgit ini bolehlah saya guna untuk makan sehari 2 hari atau mungkin seminggu. Maknanya ketika mana dia bagi duit atau sedekah duit itu kepada orang lain, dia dalam keadaan bukan tajrid. Adapun bila mana dia dalam keadaan tajrid, dia bagi duit itu seolah-olah dia bagi sampah. Adakah di antara kita yang masih mengharapkan sampah itu kita letak, atau masih mengingat sampah yang telah kita buang? Kita ingat, kita kenang, oh cantiknya sampah yang saya buang itu. Tak ada. Ya. Allah. Mungkin masa-masa tertentu dahulu ya, kita pernah merasai tajrid, tapi tidak kekal. Dan ketika kita merasainya, kita bukan sedang dalam pentarbiahan seorang mursyid, maka itu tak dikira sebagai tajrid. Tajrid itu adalah hal keadaan hati seorang hamba di mana dia tidak terkesan oleh dunia, tubuh badan dia tidak membagi kesan ke atas ruh dia, ya, di bawah pentarbiahan seorang syekh. Kalau sekiranya dia pernah merasai yang tubuh badan dia tidak membagi kesan ke atas ruh dia, tetapi dia tidak pernah ditarbiyah, maka itu tak dipanggil dengan tajrid. Ya, itu kita kena faham istilah-istilah macam itu. Jangan pula suatu masa zaman dahulu kita pernah merasai dunia ini tidak berharga, lalu kemudian kita berkata, saya pernah mengalami tajrid Ustaz. Tapi sebenarnya kita tak pernah ditarbiyah oleh seorang syekh, maka itu tak dipanggil tajrid. Tajrid ini seakan berlaku ketika mana seorang berada di bawah pentarbiyahan seorang syekh. Wa taratan yanzilu fil zahiri fayadkhulu fil batin. Dan terkadang-kadang tajrid ini ketika dia turun daripada Allah, ya mula-mula diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada zahir. Ya, pada zahir kita. Fayadkhulu fil batin, kemudian masuk ke dalam batin, di dalam jiwa kita. Falladhi yakhruju minal batin, ya, tajrid yang keluar daripada batin, yang nampak kesan dia pada zahir, ya, wahbiyun, dipanggil wahbiyun, bukan wahabiyah, tapi wahbiyun. Wahbiyun maksudnya anugerah semata-mata daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang terkadang-kadang tidak melalui proses. Allah terus hadiah tajrid itu ke dalam jiwa seorang hamba. Contoh macam ini, ada seseorang yang melakukan perjalanan kerohanian, menempuh perjalanan rohani. Tiba-tiba aja hati dia merasa tawar kepada dunia, ya kan? Tiba-tiba aja dia merasa tawar kepada dunia. Tengok duit, tengok emas tuh tak ada perbezaan dengan sampah. Itu bermakna bahwa dalam diri dia sedang bersemayam tajrid, dan itu merupakan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dipanggil wahbiyun, bukan wahabiyah, tapi wahbiyun, anugerah semata-mata. Yang kedua pula,
Tajrid itu dimulakan dengan usaha dia. Dia ada ilmu bahwa dunia adalah sesuatu yang rendah, sesuatu yang hina. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, dalam Al-Qur'an macam itu. Dan tiadalah kehidupan dunia itu kecuali tipu daya belaka. Ya. Lalu kemudian dia berusaha untuk membuang dunia dari hati dia melalui tubuh badan, usaha. Ya, dia sedekahkan harta benda dia, tetapi dalam hati dia masih melekat dunia yang dia sedekahkan. Itu bermakna bahwa dia sedang mencoba untuk mencari tajrid melalui usaha. Ya kan? Bila mana nanti suatu masa Allah Subhanahu wa taala bagi rasa tawar kepada dunia, ya, bagi rasa tawar kepada dunia, dan dunia itu tidak berharga dalam pandangan hati dia, maka itu bermakna bahwa maqamut tajrid atau tajrid itu telah Allah bagi ke dalam hati dia melalui usaha. Maka itu tak dipanggil sebagai tajrid wahbi, tetapi dipanggil kasbi. Ya, tajrid yang diusahakan. Ya. Kita berusaha untuk mencari tajrid ini memang berat, sebab kita akan bersemuka, kita akan melawan diri kita sendiri, dan itu adalah berat. Ya. Macam mana cara dia agar kita mudah untuk mendapatkan tajrid tanpa melalui usaha? Jangan fokus kepada tajrid, tetapi fokuslah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lupakan segala sesuatu dan fokus kepada zikir. Zikir inilah yang memudahkan kita untuk sampai kepada maqamut tajrid tanpa usaha. Macam itu. Tapi kalau kita berusaha dengan cara kita sendiri, maka cukup berat. Hari ini kita bersedekah 5 ringgit, malam nanti kepala kita pening. 5 ringgit, oh masih kita ingat lagi sedekah kita itu. Dan itu sangat mengganggu diri kita. Tapi kalau kita mulakan dengan zikir dulu, kita fokus pada zikir untuk menghancurkan dan meleburkan seluruh kesan-kesan dunia dan bayang-bayang makhluk dalam hati kita di bawah bimbingan seorang mursyid, maka setelah kita sampai kepada hakikat zikir itu, untuk mengeluarkan harta benda kita, kita tak perlu berpikir, kita tak perlu melawan diri kita, sebab kesan diri, kesan dunia, kesan bayang-bayang makhluk dalam hati kita telah bersih, telah suci hati kita daripada kesan makhluk itu. Sehingga ketika mana kita bersedekah, ketika mana kita berinfak, berwakaf untuk pembangunan surau, masjid, madrasah dan lain sebagainya, menyebabkan hati kita seronok. Ya. Tapi bila mana dunia itu masih melekat dalam hati kita dan kita belum sampai kepada tajrid, setelah kita bersedekah, maka bayang-bayang duit yang telah pun kita sedekahkan itu masih menghantui diri kita. Ya, malah terkadang-kadang membawa kita kepada penyesalan, walaupun kita tidak ucapkan, setakat melintas dalam hati. Kenapa pula saya bagi 1.000 ringgit? Sebenarnya bolehlah saya bagi, alangkah lebih baiknya kalau saya bagi 500 ringgit, ya kan? Ya 500 itu saya bagilah di hari yang lain. Nah, itu tipuan nafsu dan syaitan. Ya. Amal ibadah yang kita kesali di kemudian hari itu akan merosakkan dan akan menghancurkan amal ibadah yang telah pun kita lakukan tersebut. Ya kan? Oleh karena itu, kata Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala, cara terbaik untuk menjaga amal ibadah kita agar amal ibadah kita tidak rosak, maka lakukanlah amal ibadah mengikut syariat dan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala dengan cara melupakan amal ibadah itu. Setelah kita melakukan amal ibadah, anggap saja bahwa kita tidak pernah melakukan amal ibadah itu, kita lupakan. Jangan pula kita catat. Kalau kita catat itu maknanya saja kita nak menghancurkan amal ibadah kita. Apatah lagi setiap hujung bulan kita kira kan apa yang kita telah lakukan dari jenis kebaikan. Tengok, alhamdulillah, ini 30 hari bulan dah nih. Tengok sebulan nih, masya Allah, salat tahajud saya 8 rakaat, 8 kali 30. Oh banyak tuh, 240 rakaat. Betul kan? Ya, 2.400 rakaat ya. Ya, 8 kali 20 berapa? 240 rakaat. Kira sedekah hari itu saya sedekah 500 ringgit, hari kedua pula 300 ringgit, bla bla bla. Masya Allah, kita mengira amal ibadah kita itu tanda yang kita tak ikhlas. Sebab maksud daripada ikhlas, kata para ulama, min haitsul lughah, daripada sudut bahasa, al-ikhlas itu minal khulus, yang bermakna
bersih, suci, ya, telah lepas dari ingatan, apatah lagi daripada catatan. Itulah hakikat ikhlas. Adapun seseorang yang telah beramal, melakukan kebaikan tetapi masih melekat pada fikiran dan hati dia, itu tanda bahwa dia belum sempurna dalam keikhlasan. Cara terbaik untuk menjaga amal ibadah kita agar kita tidak rosak dan tidak hancur adalah dengan melupakan amal ibadah itu. Kita lakukan mengikut syariat, lepas itu anggap bahwa kita tidak pernah melakukannya. Ya. Itulah cara terbaik untuk menjaga amal ibadah kita agar tidak rosak. Fatajridu bidayatus salikin wa nihayatul majzubin. Maka tajrid ini merupakan permulaan daripada permulaan orang-orang salikin, dan nihayatul majzubin, dan penghujung daripada orang-orang yang majzub. Fasuluku dalilun ala wusulil mutajarrid. Suluk ini merupakan dalil ataupun laluan yang ditempuh oleh seorang yang mutajarrid. Kama annal jazba dalilun ala wusulil mutasabbib. Falladhi yas'udu minal ardi maqarruhu mustaqarruhu as-sama'u, walladhi yanzilu minas sama'i mustaqarruhu al-ard. Tajrid adalah permulaan daripada permulaan salikin. Ya, seseorang yang sedang menempuh perjalanan kerohanian di bawah bimbingan seorang mursyid yang dipanggil salik, maka alangkah lebih baiknya permulaan daripada perjalanan itu dimulakan dengan tajrid. Ya, dia berusaha untuk mengosongkan diri dia daripada kesan-kesan dunia. Allah. Wa nihayatul majzubin, dan penghujung daripada orang-orang majzub. Ketika mana seorang telah sampai kepada tajrid, itu bermakna bahwa dia telah dijazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Telah sampai kepada tujuan. Fasuluku dalilun ala wusulil mutajarrid. Suluk merupakan laluan atau dalil ke atas orang-orang yang mutajarrid. Maknanya setelah seseorang itu sempurna dalam tajrid, maka barulah seseorang itu memulakan suluk bila mana dia memulakan dengan tajrid. Boleh paham? Macamnya saya akan terangkan sedikit. Perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala itu terbahagi menjadi dua, seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam As-Sahrawardi dalam kitab Awariful Ma'arif. Yang pertama adalah salik, yang kedua adalah majzub. Ada seseorang yang memulakan perjalanan kerohanian dia dimulakan dengan suluk, berusaha, berpuasa, beribadah dengan susah payah, melawan diri dia, mujahadatun nafs, membuang dunia daripada genggaman dia, seperti mana yang dilakukan oleh Sayyidina Ibrahim ibnu Adham, yang mana beliau adalah seorang anak raja, ya, kaya raya, tetapi beliau nakkan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan beliau terbelenggu oleh kekayaan. Maka perjalanan kerohanian beliau mulakan dengan suluk, ya, menjauh daripada dunia, ya, berusaha melawan diri, macam itu, berusaha bermujahadah. Penghujung daripada perjalanan si salik atau seseorang yang melalui suluk ini adalah jazab. Allah tarik hati dia dan Allah dekatkan, ya, ke sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan perjalanan ini cukup berat, sebab kita kena melakukan ibadah yang begitu berat. Ya, kita kena berpuasa tiap-tiap hari, ya, kecuali hari-hari di mana kita diharamkan untuk berpuasa. Ada 5 hari di mana kita diharamkan untuk berpuasa. Idul Fitri, Idul Adha, dan Ayyam Tasyriq 13, ya, 11, 12, 13 Zulhijjah kan. Maknanya 5 hari haram untuk berpuasa. Selain daripada 5 hari itu dia berpuasa, ya, berusaha keras untuk sampai kepada maqam tajrid. Nah, memang berat. Yang kedua, majzubun salik, sampai dulu kepada Allah. Bila mana dia sampai kepada Allah, kembali daripada Allah untuk berinteraksi dengan makhluk, barulah dia melakukan suluk, ya, usaha mengenali perjalanan yang telah dia tempuh. Secara simpel macam ini. Ada seseorang yang ingin balik kampung Terengganu, misalkan. Perjalanan ke Terengganu ini agak-agak dalam 5 atau 6 jam.
Perjalanan yang ditempuh oleh seorang ke Trengganu ini ada dua. Yang pertama adalah naik bus atau naik pesawat, dan yang kedua adalah naik kereta tetapi memandu sendiri. Dia yang memandu, ya kan? Dalam keadaan mata terbuka. Perjalanan ke Trengganu 6 jam tuh, bila mana dia melalui perjalanan itu dalam keadaan mata terbuka dan dia terjaga, maka perjalanan itu cukup berat. Lama lah, terasa lamanya 6 jam. Dan dia kena sering-sering rehat. Sebab 6 jam perjalanan kan, dia kena singgah makan, kena singgah minum, kena ya, buang air kecil, buang air besar, ya, atau singgah untuk berehat sejenak, ya macam itulah. Sebab dia melaluinya dalam keadaan sedar, dalam keadaan terjaga, ya. Tetapi satu di antara keistimewaan dia melalui perjalanan dalam keadaan terjaga dan sedar, walaupun memang meletihkan, tetapi dia boleh tengok ya, jalan yang dia lalui kan, dia boleh mengenal, oh ini dah masuk sempadan. Oh ini kampung nama dia ini. Oh ini pokok-pokok, ada hutan, ada gunung ganang. Boleh dia tanda lah kan, boleh dia kenali. Tetapi meletihkan, cukup meletihkan. Sampai ke Trengganu nanti dia kena rehat ya, dalam masa yang panjang, sebab nak rehatkan minda dia, fikiran dia yang melihat dan memikirkan keindahan yang dia lalui dalam perjalanan, ya kan? Dia akan sampai insya Allah bila mana dia jujur dan ikhlas, sabar melalui dan menempuh perjalanan itu. Tapi dalam keadaan meletihkan. Yang kedua pula, ya, dia guna bus malam pula, ya kan? Dia naik bus, lepas itu ambil selimut, tidur 5-4 jam sampai ke Trengganu. Dia dalam keadaan segar, cergas, tak ada rasa letih, tak ada rasa lelah. Sebab apa? Sepanjang perjalanan dia tidur dalam keadaan tak sedar, ya kan? Sampai Trengganu, ya, dia pemandu cakap, tuan-tuan dan puan-puan dah sampai Kuala Trengganu misal. Dia turun dalam keadaan segar, tak ada rasa ngantuk, sebab dalam perjalanan tadi dia tidur. Yang pertama itu adalah perandaian seorang yang menempuh perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalan suluk di bawah bimbingan seorang mursyid. Ya, letih, lelah. Adapun yang kedua adalah perandaian seorang yang melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalan jazbah atau majzub di bawah bimbingan seorang mursyid. Yang mursyid ini ya, mengatakan kepada dia, kamu kena buat ini, sibukkan diri dengan zikir dan lupakan makhluk, sehingga perjalanan dia lebih rehat. Nah, ketika mana nanti dua orang ini ingin balik ke KL kan, ya. Orang yang menempuh perjalanan ke Kuala Trengganu dalam keadaan sedar, dalam keadaan terjaga ini, dia akan balik KL diperintahkan oleh guru dia, ya, untuk balik dalam keadaan tidur, ya, nak rehat. Sebab dia dah hafal dari perjalanan ke Trengganu kan. Nah, itulah yang dipanggil dengan salikum majzub, seseorang yang memulakan perjalanan dengan susah payah, tetapi nanti dia balik ke KL dalam keadaan rehat, kena tidur, ya, tidur. Adapun yang kedua pula, dia melalui perjalanan ke Trengganu dalam keadaan senang, sebab mata tertutup, ya kan? Nanti nak balik ke KL itu dia dalam keadaan jaga. Tetapi dalam keadaan jaga, seseorang yang kembali kepada suluk setelah sampai kepada maqamul jazbah, ya, dia tak seberapa letih dan lelah. Sebab apa? Dia balik itu, ya, dalam keadaan hati dia telah bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia akan melakukan ibadah itu tanpa adanya rasa letih dan lelah. Dia akan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hati penuh cinta. Dia tidak akan merasa letih dan lelah. Mana di antara dua perjalanan ini yang terbaik? Ya, kedua-duanya terbaik. Mengikut nanti disesuaikan dengan hal keadaan seorang murid. Ada tipikal murid yang kena melalui perjalanan itu dimulakan dengan suluk, bersusah payah. Ini adalah jenis murid yang pemalas. Misalkan ada seorang murid nih malas sangat, ya, ibadah fardu pun dia tinggal, tapi dia nak melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah. Maka seorang syekh ini kena memulakan perjalanan murid dia ini dengan suluk, dipaksa. Kamu selalu tinggalkan sholat kan?
jaga sholat fardu. Kamu di bulan puasa tak pernah berpuasa kan, jarang berpuasa, kena puasa. Macam itu. Memang berat. Ya, cukup berat. Tapi bila mana seorang nih telah terbiasa berpuluh-puluh tahun beribadah, tetapi tak sampai tujuan, maknanya ada masalah lah kan. Maka Syekh akan bawa dia ya melalui lorong singkat, ya, jalan syaukat lah istilah kita, jalan pintas. Ya. Dia setakat diperintahkan untuk melakukan ibadah-ibadah fardu, dan untuk sementara masa dilarang untuk melakukan ibadah-ibadah sunnah dan fokus kepada pembersihan jiwa melalui ibadah zikir. Bila mana dia telah sampai kepada tujuan nanti, maka Syekh akan perintahkan ke atas dia untuk melakukan ibadah-ibadah sunnah yang beberapa masa yang lalu dia tinggalkan. Itulah perjalanan kerohanian yang diajarkan oleh para ulama. Nanti Syekh lah yang akan menyesuaikan perjalanan kerohanian jenis apa yang sesuai untuk diri kita. Bukan kita yang memilih. Syekh akan pilihkan, oh kamu ini kena memulakan dengan suluk, barulah sampai kepada jazab. Awak pula seorang ini kena memulakan perjalanan itu dengan jazab, lepas itu barulah melalui suluk. Macam itu. Falladhi yas'udu minal ardi maqarruhu mustaqarruhu sama. Seseorang yang menanjak atau naik ya ke atas langit melalui bumi, maka nanti dia akan sampai ke langit. Ini perandaian seseorang yang melakukan perjalanan kerohanian ya, melalui suluk ya. Salikum majazub istilah dia. Walladhi yanzilu minas sama'i mustaqarruhu al-ardh. Adapun seseorang yang turun daripada langit, maka tempat berhenti dia, tempat turun dia nanti adalah bumi. Inilah perandaian seseorang yang melalui atau memulakan perjalanan dia dengan jazab. Itu istilah-istilah yang perlu kita faham, yang telah pun disebutkan oleh Al-Imam Sahrawardi dalam kitab Awariful Ma'arif. Wa tajridu minad dunya wa syahwatiha wa zinatiha wa sururiha tariqatul anbiya'i wa rusuli alaihimus salam. Mengosongkan hati ya, daripada kesan-kesan dunia, keinginan-keinginan dan perhiasan serta keseronokan dunia merupakan jalan yang telah ditempuh oleh para nabi dan rasul. Sepanjang kehidupan dan sirah para nabi dan rasul, kita lihat perjalanan mereka mesti dimulakan dengan susah payah. Contoh baginda sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, dimulakan dengan tajrid. Sebelum beliau lahir ke muka bumi ini sallallahu alaihi wasallam, ya, beberapa keluarga beliau meninggal dunia. Ketika mana beliau telah lahir, sebelum lahir ayah beliau meninggal dunia. Setelah lahir beberapa bulan kemudian ibu beliau pula, ibu baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, dan itu adalah gambaran tajrid. Ya, tujuannya apa? Agar ibu dan ayah beliau ya, tidak berkesan dalam hati, dan itu adalah sesuatu yang sangat berat. Ya, kan? Sebab satu di antara seseorang yang paling berkesan dalam kehidupan kita adalah ibu dan ayah. Adapun baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala ingin agar baginda sallallahu alaihi wasallam ini 100% terbebas daripada kesan makhluk, hatta kepada ibu dan ayah beliau. Sehingga dalam keadaan masih kecil, baginda sallallahu alaihi wasallam telah yatim piatu. Bukan sebab Allah Subhanahu wa taala membenci beliau, bukan disebabkan karena Allah Subhanahu wa taala ingin membuat beliau menderita, tetapi tujuannya adalah untuk menyempurnakan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab ketika mana seorang terlahir ya, dalam keadaan yatim piatu, maka kebergantungan dia kepada Allah itu selalunya lebih hebat. Sebab tak ada tempat dia bergantung selain daripada Allah. Ya kan? Ibu bapak dia dah meninggal dunia. Demikian juga ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam sudah mulai beranjak umur beliau semakin bertambah, umur baginda sallallahu alaihi wasallam bertambah. Ya. Kakek beliau pula meninggal dunia, ya kan? Yang menjadi pengganti tempat bergantung sementara setelah ibu dan ayah baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Allah putuskan kebergantungan itu. Ya. Lepas itu pula beliau menikah. Ada istri yang menolong beliau kan, yang menolong baginda sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pada hakikatnya para nabi dan rasul tidak sedikit pun tidak ada kebergantungan kepada makhluk, tapi ini gambaran perjalanan kerohanian.
Maka istri baginda sallallahu alaihi wasallam, Sitina Khadijatul Kubra radhiyallahu taala anha wa ardhaha, meninggal dunia. Demikian juga paman baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Orang-orang yang dicintai oleh baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Barulah berlaku Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj ini adalah perandaian tajrid, gambaran maqamut tajrid. Yang walaupun sebenar untuk para nabi dan rasul tak perlu melalui peristiwa ini, tapi apapun yang dilakukan atau dilalui oleh baginda sallallahu alaihi wasallam adalah gambaran atau contoh yang kita kena lalui dalam kehidupan kita untuk boleh mencontoh baginda sallallahu alaihi wasallam sampai kepada maqamut tajrid. Ya. Oleh karena itu, selalunya seseorang yang memulakan perjalanan kerohanian di bawah bimbingan seorang mursyid itu, mula-mula kehidupan dia setelah mengambil bayat itu susah, penuh dengan derita, ya, penuh dengan derita. Saya masih teringat dulu ada seorang pelajar daripada Indonesia jumpa dengan Maulana Syekh Al-Habib Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala mengambil bai'ah. Ya. Sebelum mengambil bai'ah itu seolah-olah Syekh bagi isyarat bahwa setiap orang yang setelah mengambil bai'ah mesti akan bersemuka dengan musibah yang cukup besar. Mula-mula pelajar ini, murid ini sebelum mengambil bai'ah itu senyum-senyum je. Dia pikirlah betul ke apa kata Syekh ini? Kata Syekh, setiap orang yang telah mengambil bai'ah dan memulakan perjalanan kerohanian melalui jalan tasawuf ini mesti akan dicabar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, seluruh ilmu tasawuf yang dia pelajari Allah akan mengujinya mengikut ilmu yang telah dipelajarinya. Murid ini tersenyum je. Ya, seolah-olah dia kurang percayalah dengan apa yang Syekh ucapkan. Betul lah. Setelah ambil bai'at, ya, ambil talqin zikir, dia balik ke rumah. Perjalanan daripada majlis ke rumah itu agak-agak dalam 15 menit. Ya, guna taksi macam itu. Ya Allah, turun daripada taksi, ya, Allah terus bayar cash ujian tuh. Dia kena tipu. Ya, dia kena tipu oleh pemandu taksi itu. Ya. Yang sepatutnya setakat bayar kalau dalam hitungan ringgit mungkin dalam 2 ringgit. Tapi supir atau pemandu taksi itu minta lebih. Dia cakap hari ini memang mula pembayaran lebih. Dia turun daripada taksi, dia tanya kawan dia, betul ke tambang hari ini dah mula naik? Dia cakap mana ada, tak ada lah, tetap je, ya, tak ada kenaikan. Barulah dia tersedar yang dia itu kena tipu. Mulalah teruji kesabaran dia kan. Demikian juga ya, orang-orang yang rapat dengan dia mula menjauh. Orang-orang yang suka kepada dia mula membenci dan lain sebagainya. Ya kan? Sehinggalah kehidupan dia itu terhimpit macam orang yang terjepit. Ekonomi dia menurun. Demikian juga hubungan dia dengan kawan-kawan dia ya, bermasalah. Macam itu kan? Ya, tapi pelajar ini tetap yakin bahwa semua ada hikmah. Dia tetaplah datang ke majelis walaupun dalam keadaan keuangan yang sukar. Dia jalan kaki lah daripada rumah dia ke majelis, jalan kaki yang selalunya dia guna taksi. Tak ada duit, dia jalan kaki. Dia datang awal. Majelis bermula pukul 6.30, dia pula datang pukul 6 macam itu. Dia datang. Sehingga dia sampai ke majelis itu sebelum pelajar-pelajar yang lain sampai. Itu satu di antara hikmah kan, sebab dia tak ada duit, dia kena datang awal lah kan. Ya. Tiap-tiap hari kehidupan dia semakin susah. Syekh pula yang faham tentang hal keadaan itu senyum-senyum je. Tengok murid dia senyum je tiap hari. Ya, Syekh pelajar ini pun paham. Ya, paham tentang isyarat Syekh itu. Seolah-olah Syekh cakap melalui senyuman itu tetap semangat, tetap bersabar ya. Macam itu. Dia jalani perjalanan kerohanian itu dengan susah payah. Mula-mula bertahun-tahun dia macam itu. Lepas itu pula dia menikah. Ya kan? Masih belajar lagi dia menikah. Setelah menikah, kehidupan dia semakin susah. Ya kan? Semakin susah. Lepas itu pula ada anak seorang.
Allahu Akbar, semakin susahlah kehidupan. Tapi dia tetap datang ke majelis. Syekh pun tengok, ya, tetap senyum, tengok dengan penuh kelembutan macam itu kan, mendoakan dan lain sebagainya. Bertahun-tahun dia melalui perjalanan dalam keadaan susah itu agaknya 7-8 tahun. Ya, 7-8 tahun. Setelah itu barulah ya dia merasai sedikit demi sedikit hasil daripada ketabahan dia melalui perjalanan itu. Ya, dan itulah cabaran yang memang kita kena lalui dalam perjalanan kerohanian. Kalau ada orang yang terus boleh sampai atau nak sampai kepada tujuan tanpa melalui proses perjalanan yang berat, itu mustahil kan? Sebab kita bukan Nabi dan Rasul. Nabi dan Rasul walaupun mereka semua dibagi kenabian dan kerasulan tanpa melalui usaha, itu adalah wahbiyun, maksudnya anugerah terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam kenyataan hidup beliau, mereka ketika mencontohkan perjalanan kerohanian itu memang susah lah kan, susah payah. Ya. Oleh sebab itu, bila mana ada seorang yang memulakan perjalanan kerohanian tanpa adanya cabaran, tanpa adanya ujian, itu sebagai tanda bahwa sebenarnya perjalanan kerohanian itu belum bermula lagi. Belum bermula. Tapi kalau ya kesusahan, cabaran sudah mulai datang bertubi-tubi, ya kan, kita kena bersyukurlah itu. Itu bermakna bahwa perjalanan kita ya sedang bermula. Allahu Akbar. Wal kummali min warasatihim radhiyallahu taala anhum. Dan ini juga merupakan jalan yang dilalui oleh orang-orang sempurna daripada pewaris para nabi dan rasul, wali-wali besar. Semua wali-wali besar, wali-wali kutub yang mewarisi kemuliaan maqamat daripada para nabi dan rasul itu mesti hidup dia susah. Ya, susah. Contoh misal Sayyidina Abdus Salam Ibnu Mashish, guru kepada Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala an, yang mana beliau adalah wali kutub. Ya, kehidupan beliau susah. Ramai orang yang memfitnah beliau, membenci beliau, dan pada akhirnya beliau meninggal dunia sebab diracuni oleh orang yang iri dengki kepada beliau. Demikian juga Sayyidina Al-Hasan ibni Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu wa anil jami' ya, juga meninggal dunia, ya, dibunuh oleh orang yang dengki, hasad dan iri kepada beliau. Beliau diracuni. Demikian juga Sayyidina Husain meninggal dunia dalam keadaan Allah. Nah, begitulah perjalanan para wali-wali besar. Hidup mereka senantiasa penuh dengan fitnah, penuh dengan cabaran, ramai orang yang membenci, seperti mana yang berlaku ke atas Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala. Beliau dihalau daripada kampung kelahiran beliau, Maroko kan. Beliau berhijrah ke Mesir. Sebab apa? Sebab ya, difitnah oleh orang-orang dengki, hasad dan iri hati kepada beliau. Semua wali-wali besar macam itu. Idla yablughu ahadun mablaghar rijali hatta yatrukaha zahiran wa batinan. Karena sesungguhnya seseorang hamba tidak akan sampai kepada kesempurnaan kewalian kecuali setelah meninggalkan dunia itu zahir dan batin. Itu syaratnya. Liyakuna lillahi zahiran wa batinan, agar dia menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, zahir dan batin. Wa man za'ama khilafa hadha fahuwa lam yashumma li sunnatihim raihatan wala li nahjihim raihah faihah. Dan sesiapa orang yang menyangka ya, dengan sangkaan yang berbeza dengan apa yang telah kami sebutkan tadi, maka boleh dipastikan bahwa seorang itu adalah seorang yang tidak akan pernah menghirup atau menghidu aroma ya, keindahan dan kecantikan sunnah para nabi dan rasul, demikian juga para aulia, dan juga tidak akan pernah merasai wewangian daripada maqam mereka. Maksudnya seseorang yang tidak pernah merasai penderitaan, tidak pernah merasai betapa sakit dan perihnya membuang dunia daripada hati dan genggaman tangan, tidak akan pernah sampai kepada apa yang telah digapai oleh para nabi dan rasul, demikian juga para wali-wali besar. Ya. Saya teringat jamaah QQ Gemilang di Bangi. Setelah mereka
Mula-mula sebelum mengambil bai'ah kepada Syekh itu hidup mereka seronok aja. Ada masalah tapi masalah itu kecil aja. Tidak terlalu menekan hidup mereka. Tapi bila mana suatu masa dia orang minta lah, ya, jumpa dengan Syekh nak ambil baiat, ya, saya tanya kepada mereka, adakah para jamaah dah sedia untuk mengambil baiat daripada Syekh? Dia orang cakap, oh dah sedia Ustaz, kami dah rindu dah. Ya, okey lah. Saya jemput Syekh, kami orang jemput Syekh datang bagi baiat. Ya, setelah bagi baiat, dia orang balik rumah lah kan para jamaah itu. Keesokan harinya WhatsApp saya itu, ya, penuh dengan aduan. Aduan itu maknanya luahan para jamaah yang dah ambil baiat. Ustaz, suami saya Ustaz, ya, marah kepada saya Ustaz, sebab saya ambil baiat ni Ustaz. Saya cakap, kenapa suami puan marah? Ya, hari itu puan cakap dah bagi kebenaran oleh suami kan? Iya Ustaz, tapi tak tahulah tiba-tiba aja dia berubah. Macam itu kan. Saya pun tersenyum dalam hati. Oh iya, alhamdulillah saya cakap macam itu. Tapi saya tak cakaplah kepada dia. Saya dalam hati, alhamdulillah. Itu bermakna bahwa perjalanan rohani itu, iya, telah bermula. Ada pula seorang tu cakap, Ustaz, saya kena tipu lah Ustaz, macam-macam lah kan. Setelah itu, pada majelis berikutnya, saya terangkan kepada para jamaah bahwa semua jamaah yang telah mengambil baiat dan mengambil ijazah zikir daripada Syekhna Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani dan ditimpa musibah, cabaran dan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dia orang kena bersyukur kepada Allah. Sebab perjalanan kerohanian itu sedang bermula. Yang mula-mula para jamaah datang dalam keadaan muka merungut, muka susah sangat kan. Setelah diberi penerangan dan penjelasan, barulah mereka berfikir, oh betul juga. Mereka baru boleh terima. Ya. Tiap-tiap hari, ya, ada jamaah yang meluah kepada saya, Ustaz, ini Ustaz macam ni. Saya bagi nasihat lah sesuai dengan pengalaman hidup saya. Oh, itu tanda Allah sayang kepada kita. Ya. Setelah beberapa tahun, 1 tahun lebih kalau tak silap, alhamdulillah WhatsApp saya, handphone saya dah mulai sepi daripada aduan ataupun luahan. Sebab dia orang mula faham. Ya. Itulah perjalanan yang kita kena tempuh. Dan setiap murid mesti akan melalui proses seperti itu. Ya, kesimpulannya kita kena sabar dan tabah, yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala akan bagi kebahagiaan suatu masa nanti. Macam emas lah kan. Emas tuh ketika mana dia masih bercampur dengan anasir-anasir bumi yang lain, tanah dan lain sebagainya, dia kena bakar lah kan. Dibakar, ditumbuk, dipukul guna tukul untuk memisahkan, mengasingkan antara emas murni dan unsur-unsur yang lain. Dibakar, ditukul, dipukul kan. Ya, demikian juga hati kita. Hati kita kena dibakar melalui ibadah zikir, wirid. Demikian juga solawat-solawat yang diajarkan oleh Syekh, agar hati itu murni, bersih dan suci daripada kesan-kesan makhluk, sehingga boleh bertawajuk pada Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuh hati dan sepenuh jiwa kita. Nah, bila mana hati kita telah pun bersih daripada kesan-kesan makhluk, kesan-kesan bayangan dunia, barulah kita layak untuk menjadi tempat menampung anugerah kerohanian daripada Allah Subhanahu wa taala, ma'rifah, cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian pengajian kita pada pagi hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati dan semoga Allah Subhanahu wa taala meridai kita semua. Allahumma amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.